Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Anissa Daulas dalam berita pagi Sabah edisi Kamis 4 Ogos 2022. Cadangan menaik taraf balai polis kerakit Pulau Bangi Kudat termasuk kemudahan fasilitinya akan dikemukakan kepada kerajaan. Ketua Polis Negara Tan Sri Akril Sani Abdullah Sani berkata keadaan fasiliti yang telah usang memerlukan perhatian segera bagi memastikan kuatas 38 pegawai dan anggota mencukupi serta selesa didiami. Saya mempunyai kesempatan untuk melihat sendiri keadaan persekitaran di Pulau Banggi ini. Di sekaligus juga untuk melihat uh, fasiliti ataupun kemudahan uh, PDRM yang ada di sini. Kalau kita lihat balai polis ini uh, merupakan balai polis yang agak usang. Eh. Hanya ada 12 kuartus polis sahaja. Jadi tidak mencukupi. Dan Pulau Banggi ini sedia maklum memang, tidak, memang agak uh, terhad rumah-rumah untuk disewa. Ini dinyatakan ketika program outreach community policing Ketua Polis Negara di Pulau Banggi Kudat. Tan Sri Akril yang julung kalinya ke Kudat turut menyatakan potensi pelancongan kawasan berkenaan sekaligus berharap keamanan sedia ada hasil kerjasama masyarakat, komuniti dan penduduk setempat dengan pihak polis terus dilestarikan dan diperkasa. Beliau juga menekankan kepentingan keharmonian antara pihak berkuasa dan masyarakat. Dalam majlis ini, Tan Sri Akril berama mesra dan menyampaikan sumbangan kepada pesara polis serta penduduk kampung. Jabatan Kastam di Raja Malaysia akan terus mempertingkat aktiviti penguatkuasaan mengekang penyeludupan masuk dadah melalui kiriman pos. Ini termasuk di pintu-pintu masuk pelabuhan utama di negeri ini. Ketua Pengarah Kastam Datuk Zazuli Johan berkata dadah menjadi rampasan tertinggi yang diseruduk masuk melalui pos ke Sabah setakat Januari hingga Julai tahun ini. Pintu-pintu masuk, especially kita di Sempangga, Sandakan dan Tawau, kita ada mesin scanner, mesin scanner X-ray untuk untuk kontena. Jadi mesin kontena itu juga kita scanner itu telah berjaya Semalam saja kita dapat tiga kontena beer dengan mesin scanner tu. Saya saya nombor banyak tu kita masih kita tengok walaupun ada perkembangan ni hidup tapi kita tak tinggal diam kita tetap buat tambah siasatan. Ni. Beliau menyatakan demikian kepada media selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri Tun Dr Johar Datuk Mahirudin di Istana Sri Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan persaraan wajib penolong ketua pengarah Kastam Zon Sabah, Julaiman Soimin pada 8 Ogos ini. Sementara itu turut mengadakan kunjungan hormat terhadap Tun Johar di Istana Seri Kinabalu, Badan Dakwah Daerah Sandakan yang diketuai pengerusinya Farizal Setah. Farizal yang juga pengurusi baharu jawatan kuasa Masjid Daerah Sandakan memaklumkan pelbagai aktiviti dirancang masjid berkenaan yang merupakan institusi keagamaan terbesar di daerah Sandakan tahun ini. Antaranya ceramah oleh Syekh Niaz Al-Adeni. Dan pada masa terdekat ini akan ada satu program besar yang kita gabungkan dengan beberapa NGO iaitu mendatangkan satu Ulama' daripada Yamana, Yaman untuk datang pada di masjid ini untuk program kita yang bentuk ceramah. Kunjungan berkenaan bertujuan menjemput di-Pertuan Negeri ke majlis malam mengenang junjungan Rasul pada 7 Oktober depan. Kementerian Pendidikan KPM mengambil berat terhadap kemenjadian murid, terutama pembinaan saksia dan karakter murid secara holistik. Oleh itu, selaras dengan enam aspirasi murid dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025, setiap murid akan mempunyai kemahiran memimpin. Generasi muda pada masa ini, khususnya anak-anak yang berada di bangku sekolah, banyak cabaran yang mereka hadapi. Jadi bila ada anak-anak yang menjadi hmm? pembimbing rakan sebaya ini mempunyai uh, asas membimbing rakan mereka uh, menjadi pendengar yang baik, memberikan ataupun berkongsi ilmu pengetahuan yang bermanfaat. Jadi kita harapkan anak-anak uh, keseluruhannya uh, generasi masa akan datang ini mereka akan dapat uh, menghadapi cabaran dengan lebih baik lagi. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sabah Tahnia Jaman berkata demikian kepada RTM selepas merasmikan program simposium pembimbing rakan sebaya PRS tahap bestari peringkat kebangsaan 2022 di Pusat Ko Kurikulum Negeri Sabah, Kem Malangang, Kiulu, Tuaran. Menurut Tahnia, Program Kelolaan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah dengan kerjasama Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Sabah ini bertujuan menggilap bakat dan nilai kepimpinan dalam diri peserta membina pasukan PRS yang terlatih untuk membantu rakan dari segi akademik, perlakuan emosi dan peribadi serta membantu guru bimbingan dan kaunseling menggerakkan perkhidmatan tersebut di sekolah. Seramai 137 ahli PRS menyertai program 4 hari bermula 2 hingga 5 Ogos ini melibatkan pelajar sekolah menengah seluruh negara. Para pelajar yang ingin melanjutkan pelajaran ke Menara Gading digalak mencuburi bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM. Ia selaras pelan hala tuju Sabah Maju Jaya iaitu meningkatkan modal insan dengan pengkhususan bidang perindustrian, pelancongan, teknologi dan pertanian. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat, Datuk Syahelmi Yahya menyatakan demikian ketika merasmikan Majlis Anugerah Kecemerlangan Pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Tansau di Kota Kinabalu. Majlis bertujuan memberi penghargaan dan pengiktirafan kepada pelajar cemerlang dalam bidang kurikulum, kokurikulum, sasya dan kepimpinan. Sementara itu, Pengatua SMK Tansau, Rusman Ahmad berharap agar pengiktirafan tersebut dapat menyuntik semangat juang dan daya sayang dalam kalangan pelajar untuk melakar kejayaan dan kecemerlangan bermasa akan datang. Beralih ke perkembangan COVID-19, sebanyak 277 kes direkodkan semalam iaitu pertambahan 5 kes berbanding sebelum ini. Tiada kes kematian dilaporkan. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masih Dimanjun, 12 daerah merekodkan penurunan dan 9 daerah peningkatan kes. 5 daerah mencatat peningkatan tinggi iaitu Sandakan, Penampang, Kuala Penyu, Kota Belud dan Keningau. 6 daerah pula tidak merekodkan sebarang kes baharu. Kadar positiviti jumlah sampel ujian juga meningkat iaitu 12.05% daripada 3201 sampel. Sebanyak 272 kes malam dalam kategori 1 dan 2, serta 2 kes kategori 3 dan 3 kes kategori 4. Sabah kini merekodkan 8 zon kuning, 4 zon jingga dan 15 zon merah. Ya, seterusnya ikuti statistik terkini kes baharu mengikut daerah di Sabah. Seramai 40 ahli Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM Papar menerima sumbangan daripada Yayasan Nur Jauhar YNJ. Penyampaian sumbangan disempurnakan isteri yang di Pertuan Negeri Toh Puan Dr. Norlida Tan Sri RM Jasni yang juga penaung YNJ di Papar. Pengurusi YNJ Brigadier General Alhambra Tun Juhar berkata, sumbangan berkenaan bagi menghargai jasa veteran sempena bulan kebangsaan dan hari pahlawan. Program kali ini adalah bersempena dengan uh, bulan kemerdekaan dan juga hari palawan. Uh, di sini menunjukkan keprihatinan uh, pihak istana untuk meraihkan veteran-veteran veteran ATM kita yang telah uh, berkhidmat kepada negara. Dan uh, insyaAllah selepas ini uh, yang amat berbahagia Tuan Puan berserta rombongannya Sanur Johar akan ke daerah Beaufort uh, bagi melawat cawangan PBATM di sana. Beliau turut berkesempatan menyeru rakyat agar sama-sama memupuk semangat patriotik dengan mengibarkan jalur gemilang bagi memeriahkan bulan kebangsaan ini. Sementara itu, para penerima sumbangan menyatakan terharu atas penghargaan YNJ. Mengucapkan berbanyak-banyak ribuan terima kasih kepada yang berbahagia, Latin, di atas sumbangan yang telah diberikan kepada ahli PBTM Johan Papar. Saya pun orang kata rasa bersyukur dan berbanyak-banyak terima kasih di atas sumbangan Tuh Puan Seri terhadap apa orang kata ambil tahu yang veteran-veteran veteran yang ada di bagian Johan Papar ini. Kami tidak akan lupakan. Kami sekali-kali Mengucap berbanyak-banyak terima kasih. Berbanyak-banyak terima kasihlah kepada kita penyatuan, kena sudi yang kong memanggil kami datang kemari karena pasma. 13 penduduk dari Kampung Padas Valley dan Kampung Bukau Beaufort menerima sumbangan wang ehsan berjumlah RM260,000 daripada Kerajaan Negeri berikutan tapak rumah mereka terlibat dalam kawasan pembinaan lebuh raya Ben Penyerahan sumbangan disempurnakan Adun Dumadan Ruslan Muharam di Beaufort. Keprihatinan kerajaan negeri itu bagi meringankan beban mereka untuk mendirikan semula rumah masing-masing. Tujuan nah uh, wang Iksan ini adalah untuk uh, memberi uh, keringanan uh, mereka untuk membina rumah baru dan uh, sudah pasti ya uh, mereka uh, dapat uh, menjalankan uh, pembinaan rumah baru ini dengan adanya uh, uh, wang Iksan ini uh, lebih cepat uh, mereka akan bina. Kami merakamkan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Ketua Menteri Sabah Datuk, Datuk Seri Panglima Haji Jinur kerana sudi mendengar rintihan penduduk kampung kami yang selama ini kami betul-betul mengharapkan uh, Wang Ehsan ini untuk membantu kami membangunkan ataupun membina rumah uh, kediaman yang baru. Amat bersyukurlah uh, pada hari ini kerana telah uh, itu dipanggil oleh uh, untuk menerima Wang Ehsan yang telah diusahakan oleh Pertama Ketua Menteri Sabah Dat Tok Haji Ji dan juga terusaha juga oleh Yang Berhormat YB YB Haji Ruslan. Sebuah kawasan untuk pembinaan semula rumah penduduk telah pun dikenal pasti dan akan ditentukan pihak Jabatan Tanah dan Ukur dan Pegawai Daerah Buford dengan segera kecemerlangan modal insan tidak hanya diukur melalui akademik semata-mata malahan meliputi kecerdasan minda dan fizikal sehubungan itu bidang sukan merupakan platform terbaik bagi melahirkan generasi murid yang cergas fizikal dan mental Menurut Focal Person Kebangsaan Kementerian Pendidikan, Muhammad Arif Tun Sakaran, latihan secara konsisten dan seimbang secara tidak langsung membentuk murid berhemat tinggi, bertanggungjawab, berdisiplin dan berjati diri kental serta berkempimpinan tinggi. Beliau berucap berasmikan penutupan kejohanan bowling 10 pin Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Sabah MSSS tahun 2022 di Kota Kinabalu. Kejohanan disertai tujuh daerah ini bertujuan mencungkil bakat kesukanan selain memupuk semangat perpaduan dan kerjasama. Daerah Kota Kinabalu dinobatkan Johan manakala tempat kedua dan ketiga masing-masing dimenangi Sandakan dan Papar. Baik sekian berita pagi Sabah kali ini semarakkan bulan kebangsaan kibar jalur gemilang. Salam hormat dan salam keluarga Malaysia. Kita sebagai generasi baru hargai perjalanan menuju Malaysia.